Ayo yo warga-warga bumi. Selamat datang di channel ini sama. Hari ini aku akan main game, yaitu tengah viral lagi sekarang ni. Game ni sebenarnya viral dekat PKP, tetapi tak tahulah sekarang tiba-tiba dia main balik. Iaitu kita akan main Stumble guys. Aku ni jarang main game, tapi disebabkan adanya request untuk main benda ni, jadi kita akan main eh. Alright, tanpa buang masa, kita akan masuk ke game. By the way, aku bagi kau 3 saat. Yang mana belum subscribe, subscribe sekarang ke bawah. Okay, 3, 2, 1, okay. Terima kasih. Alright guys, so ini Stumble guysnya. Kau boleh tengok kat sini aku masih level 2 eh. Yes, aku baru download. Tetapi aku punya skin dah banyak juga. Kau boleh tengok sini. Ah, nampak? 1, 2, 3, 4, 5. Banyak tu, lebih daripada 1. Kat sini eh, kita ada banyak skin tau. And aku tengok yang paling power. Kejap, yang naga tu. Ah, yang ni. Apa semak oh. Naga tu semak oh. Lepas tu tengkorak ni kan. Apa ni kalau aku dapat ni. Tapi sekarang yang aku ada paling padu lah eh. Ah, ni angka sawan ni. So kita akan pakai ni. Aku tak tahu sangat lah benda-benda ni. Oh, ni style dia kan. Wow. Oh, lebat bintang. Exercise sebelum main. Ni apa ni? Oh, joget. Alright. Oh, semak oh. Shuffle. Kita akan mula slow-slow lah kan. Okay gang, so ni apa ni? Oh, ada sikit. Oh, boleh beli. Kalau korang nak tengok aku spin skin-skin yang ada ni, dia ada common skin, rare skin, epic skin. So kita akan pakai yang epic ni lah. Okay, kita akan 280. Alah, 350. Alah, boleh-boleh. Tapi next content lah, korang komen kat bawah. Komen lah ni, spin. Ah, macam itu. Nanti aku akan tengok. Kalau ramai yang nak, kita akan spin, okay? Alright guys, jom kita bermain. Okay, dalam satu main, ada 32 orang. So kita akan berlumba untuk menjadi juara ya, di antara semua tu. Oh, ni ada map banyak-banyak. Okay, so tak apa. Alright guys, kita dapat humble stumble eh. Wah, tempat macam ni, aku jarang main ni weh. Okay, jom, go. Restu. Ah, lompat. Ya, yes, ramai ya. Okay, boleh. Yes. Alah, senang je. Kejap eh. Kenapa di belakang? Aduh. Okay, selamat guys. Aku malas ya. Benda-benda bab-bab begini. Asal ke belakang? Okay, cantik. Alah, senang je. Benda-benda ni jangan risau-risau sangat. Jangan takut sangat. Nampak tak? Nampak? Ya, kita nombor. Oh, ada dua orang kan kat depan. Hai. Oh, boleh hai lah, boleh chat rupanya. Boleh slide lah. Tak, aku dah boleh slide tau. Macam mana eh? Kau tahu tak yang dia macam, dia tumbuk lah, dia macam slide. Ah, macam tu. Alright, settle. Game ni mudah sangat lah. Takde yang mencabar lagi ke? Sabar ni. Tu baru permulaan. Okay, baru permulaan. Tak apa. Kita tunggu. Okay guys, berjaya guys. Ada 12 orang yang berjaya eh. Okay, kita pergi ke map seterusnya. Map apa yang paling susah? Iaitu paling mencabar kan. Sebab aku tengok map ni, alah, senang sangat. Walamak. Ni apa pula geng? Kena berjoget ke geng? Hey. Ayang kena berjoget. Ya apa ni? Oh, tak jaga lain setepi tu kan? Wow. Selamat lah, alah, senang je. Bang, jangan tutup bang. Wah. Tak ada orang jatuh lagi kan? Oh, dia nak 4 orang je weh. Kenapa atas tu nombor 4 kan? Dia nak 4 orang je. Atas tu ramai-ramai. Kita pergi belakang-belakang. Kita santai-santai dulu. Bagi dia orang pecah-pecah dulu. Itu adalah tips dia eh. Kau kena Ya Allah. Berjaya bro. Berjaya. Terbaik. Okay guys, kita pergi ke map seterusnya. Oh, laser tracer. Alah, senang je ni. Okay, aku ajar korang eh, tips-tips cara-cara mudah untuk main benda ni. Kalau kau nampak laser ni, okay, kau tunggu. Lepas korang buat. Ah, macam itu, nampak tak? Mudah, seperti ABC eh. Nampak? Senang je. Okay, kita kena belakang-belakang bagi dia mati-mati dulu kan. Nampak? Ramai yang mati tu. Ah, nampak? Tengah nampak orang eh. Benda ni mudah lah, geng. Nampak tak? Kita bagi doang lompat-lompat dulu. Kita kena yang paling belakang. Kiranya lambat mati kau belakang ni. Ah, sikit lagi. Sebab aku dah kata kena belakang-belakang. Nampak? Belakang-belakang sini. Bagi doang lompat-lompat dulu. Nampak? Ya Allah! Wow! Nampak tak tips dia? Korang kena belakang-belakang. Macam ni kan? Yes! See?
Aku juara, juara, juara. Wow, juara bro. Aku dah kata dah tips ni situ. Nampak tak? Pertama kali main dah juara. Belum aku main banyak kali. Ah, ni boleh level 2. Aku boleh level 2. Okay, kita tengoklah apa dapat. Kita tengoklah. Iklan. Iklan. Aku tak suka lah kalau main game ada iklan ni. Alalang tengah iklan nak tanya lah korang. Banyak-banyak map. Map apa yang... Eh, tu teka-teki. Kenapa banyak map kan? Map mana yang paling korang favourite? Kalau macam aku, map yang gelongso. Kau tahu gelongso yang tu senang? Bukan senang lah. Lagi satu tu mudah lah bagi aku. And best. Wah, level 3 bro. Nampak? Level 3. Nampak tak? Level 3. Level 3. Okay, kita main lagi lah. Kita main lagi. Tapi aku macam nak beli lah. Kita nak spin. Eh, tak apa kan? Next content. Next content, okay? Kita main lagi. Benda ni senang sangat lah. Nampak? Easy je dapat nombor 1. Okay, apa? Ada banyak-banyak map. Aku tu ada bola lah. Aku tak pernah main yang bola tau. Lepas tu ada... Laju sangat lah. Slow sikit. Ni mana? Pivot post. Okay, ni aku tak pernah main. Okay, kan? Kita akan try lah. Ni aku tak pernah main. Nak cepat kan? Korang tekan double tap. Wow, ah, nampak? Dekat depan. Nampak tak, kan? Ah, pasal ni kau follow je orang-orang ni. Yang mana banyak tu kau ikut je. Tak payah nak kerek sangat, tak ikut. Okay, gang. Okay, nampak? Banyak pergi sini, kita pergi sini. Kalau pergi belah sana, tak boleh. Ah, yang ni kau kena tunggu. Sabar, sabar. Sabar ni, sabar ni. Bang, sabar, bang. Bang, bang, sabar, bang. Okay. Dia ingat diorang ni boleh kalah aku ke? Memang tak boleh lah. Nampak? Nampak tak? Nampak tak? Tunggu dulu. Ah, ha. Semudah tu je, gang. Okay, ni tips je korang kena slide. Shoot! Toing, toing, toing. Double tap. Nampak tak? Nampak tak siapa nombor satu? Tengok. Ingat dapat kan betul? Mesti lah aku yang nombor satu. Alright, kita akan tunggu orang lain. Ah, ni apa benda lah penguin ni buat eh. Ya, lepas tu boleh tengok orang lain lah. Oh, boleh tengok. Ni, Si Yun. Si Yun. Dia mesatir. Dia macam sati lah. Alright, kita akan pergi ke map seterusnya. Oh, mudah je game ni eh. Aku akan macam susah sangat kan. Lagu dia best lah. Ting, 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 ting. Ting, ting, ting. Okay, kita akan tengok map mana yang dia akan pergi eh. Okay. Laju sangat lah, pening. Tak ada tengok. Dapatlah map angkasa. Wah, tempat tadi. Tempat ni susah tu, serius. Aku tak suka betul. Ni gayat ni, geng, kalau kau tengok eh. Jangan kalau kau tengok kan. Eh! Baik, aku rasa kau langgar warna. Warna tu apa, warna laser biru tepi tu. Kalah tau. Selamat, selamat, selamat. Ah, kalah, kalah. Woo! Wait, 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 bro, bro, bro. Selamat. Ni simple lah, geng. Ni simple lah, geng. Dia macam pelik lah eh. Tak apa, tak apa. Tadi dah nombor satu. So kita bagi peluang kat orang lain. Ah, cik itu sebenarnya. Aku bukan nak nombor satu lagi. Bagi peluang kat orang lain. I am the one, the way your son don't need. Tak apa, kita main lagi. Bapak benda ni alah senang je. Alah, tempat sama tak best lah. Bagilah tempat lain. Game ni pun satu. Tak ngam lah. Okay, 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 okay. Awal lagi, awal lagi, awal lagi, awal, geng. Kita kena juara, geng. Kali ni kena juara. Kita tak boleh bagi orang lain eh. Kita kena berbut. Ui. Okay, laju, laju, laju ni, laju ni. Laju ni, laju ni, laju ni. Timing yang betul ni, timing yang betul ni. Okay, cantik di situ. Okay, okay, ni halangan dah tiga ni eh. Okay, go. Anda percaya, anda percaya. Okay, sabar, sabar. Ya Allah, kena juga. Abang, sabar, abang, abang, sabar, abang. Anda percaya, anda percaya, anda percaya, anda percaya. Anda percaya, anda percaya. Okay, cantik. Okay, kat sini kau kena slide tau. Shoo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 o
lah. Tempat ni tak biasa. Tempat ni paling easy antara banyak-banyak map eh. Okay, macam biasalah kita tunggulah Tamila 12 ni. Alah, tak payahlah. Skin dah cantik tu tapi main kalau macam skin common tak payah main. Nampak skin dah lawa. Asyik kena tendang eh. Kau tengok semua skin padu-padu. Mbak ada orang lah, ada orang pakai topi. Kau tengok lah skin-skin. Ada penguin. Tapi kalau main tak power tak payah. Tak payah, ada skin tu. Macam tak function. Memalukan eh. Aku harap dapat map yang beza lah. Barulah macam challenging kan. Okay. Ni apa pula geng? Ni apa pula? Ni apa eh? Kalau kita kira-kira apa jadi? Oh. Oh. Dia nasib lah kan. Masalahnya dia kena teka geng. So kita kena belakang-belakang sikit eh. Haa, ni tips dia kau kena belakang-belakang. Sebab kalau kau pergi dulu, nanti kau orang akan, nampak-nampak yang dia jatuh. Ni apa benda macam kampung ni semua kat sini? Tak best lah. Eh, pergi lah. Semua tak nak pergi. Alah. Semua tak nak pergi, nak tunggu semua. Tak boleh kan? Kita pergilah. Kita challenge. Okay, ni mesti belah sini. Oh, betul!
Ya Allah. Wait. Dia nak lapor orang je, geng. Dia nak lapor orang je. Wow. Ah, ni ya, betul. Hai. Apa penipu sih game ni? Masalah ada satu tu je. Aku kalah lah kesa kali ni. Tapi tak apa, adik. Benda jangan menyerah awal ni. Benda kita dah start, jangan menyerah. Kalau kau menyerah, dah tengah jalan ni. Wow, berjaya bro. Lama nampak tak? Jangan takut nak mencuba, geng. Nampak tak? Masih boleh menang tau. Walaupun aku harap macam benda ni dah kalah, tapi apabila kita mencuba-cuba, akhirnya berjaya. Makin banyak kita cuba, makin banyak peluang kejayaan tu, geng. Betul tak? Okay, map seterusnya. Ya, harap-harap map lain lah. Okay, bagi mencabar sikit. Wah, ni Glosso. Glosso ni aku suka. Sebab dia macam, yelah, kalau kau main Glosso, mesti kau suka kan. Buat tiga orang je, geng. Ni mencabar betul, geng. Sabar, geng. Ya Allah. Woo! Okay, sabar ni. Kau sabar ni. Okay, kau lompat sini. Ni Glosso. Glosso ni aku suka. Okay, lompat. Nampak tak? Dia simple je game ni. Kalau ni kau jangan masuk lubang. Nampak tak? Mudah je game ni. Ya, aku harap aku juara. Wow, dia memudahkan kerja, bro. Bro. Okay. Menang, bro. Juara kali kedua, iaitu Anik Samad. Baik, nampak? Juara, guys, juara. Okay, abang. Nampak level 4, geng. Level 4. By the way, kalau kau tengok kat sini, nama Anik Samad kan. Patutnya aku nak buat nama Anik Samad, tapi tak boleh. Kena letak dua belakang. Aku buat Anik Samad satu, tak boleh. Anik Kacak tak boleh. Berapa banyak orang dalam dunia nama Anik eh? Please lah, nama Anik Samad tu aku ingatkan aku seorang ke. Rupanya ada lagi ke orang nama Anik Samad. Sebab aku tak boleh pakai. Alright guys, aku rasa sampai situ saja video kita untuk kali ni. Thank you for watching. Kalau korang nak aku spin skin untuk mendapatkan skin yang naga tu, korang komen kat bawah, okay? Sampai jumpa di video seterusnya. By the way, subscribe kat bawah. Nampak bawah tu? Masih merah lagi kan? Tekanlah subscribe. Bukan mahal sangat, percuma je. Aku bagi 3 saat lah. 3, 2, 1. Thank you. Alright, itu sahaja video kali ni. Peace.